Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa alhimna binuril fahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. الحمد لله kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita di hari Jumaat dapat kita kuliah atau mengaji setiap minggu. Jadi mari berhimpun di masjid ngaji ni. Okay, free. Ada falo. Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sabda majtama'a qaumun. Tak berhimpun satu kaum orang ramalah fi baitin dalam rumah min buyutillah, daripada rumah-rumah Allah. Duk berhimpun di rumah Allah, itu di masjid. Yatluna kitab Allah, berhimpun duk baca Quran. Wa yatadarasunahu bainahum, lepas tu pakak duk ngaji. Duk ngaji, supaya kita duk ngaji saat ni tu. Illa malaikat nazalat alaihimus sakinah, malaikat turun di atas mereka itu sakinah, ketenangan. Tuhan turunkan tenang buat kita saat ni tu, puasa sejuk hati, puasa senang, puasa tenang, kerana kita boleh berhimpun ramai, kita buat bagai molek. Illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyat humur rahmah, dan diliputi, ditudung dengan rahmah. Rahmah ni maknanya rahmah, ya ada dua. Ada rahmah, ada nikmah. Nikmah, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da. Anaklah kamu ingat nikmat Tuhan. Nikmat Tuhan itu nikmatul Islam, nikmat Islam. Dan ada nikmat hak Tuhan bagi kita, supaya nikmat benda hak kita boleh guna. Dan kita boleh mata kita ada nikmat, boleh duk tengok, boleh duk jalan dah. Nikmat kaki, nikmat mata, nikmat telinga, nikmat makan, nikmat minum. Apa bagi nikmat? Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalaulah kamu saat ni tu dah bila rego, kira rego nikmat Tuhan tu la tuhsuha. Kamu tak boleh kira kerana maha. Dah rego tu banyak sangat. Tak boleh. Pun nikmat mata tak boleh nak banding. Sebab tu kita bersyukur kepada Allah. Huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a. Tu hal yang nikmat dengar, wal absar, nikmat mata, wal afidah, nikmat otak. Pandang mikir tak bodoh. Kalau bodoh teruk. Betul ya jalan apa betul. Memang suka kita. Bodoh. Tak berakal. Koli lama tersyukurun. Sikit orang bersyukur. Lepas tu bahasa. Di Mekah terik ni ada satu benda. Duk kelabu begini. Kelik terik ni jadi kelabu sebelah. Mata. Mata ni jadi kelabu ni. Kena pergi buat cumi dah. Tu putih. Ini putih saja ya. Kok bawah ni putih. Pada ini mata pula. Kelik ni
kari bayar ni, tengok nak mana bayar. Ai kata nak mak Tuhan, oh ya tak nak mak kau gitu ada apa? Kau duk kau mata tak ada berasa apa tu berasa sepo tak sepo ngah. Ha, boleh tengok molek sampai bila-bila dak ya ada masa ya umur dia. Lepas ni dia jadi maya ni. Ah tu qalilam ma tashkurun. Lepas ingat oh apa puluh tahun dah. Tak ada kenapa kacuminya, tak ada kenapa apa. Dan nak baca Quran ni, boleh baca lagi tengok-tengok tu. Nah, tak ada masalah apa, kecil tengok, tak ada banyak. Tapi dia panggil, noyak kata, nikmat Tuhan tu kan. Nah, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau mu nak bila go nikmat Tuhan la tuhsuha, tak boleh nak kira go tu. Nah, sakit, tak boleh nyawa. Tak leh nyawa, nyawa tak sedap. Bukan saja. 5 minit tu nak lain tau. Dan nyawa tak sedap. Nah, ada meh tu sejuk tak sedap. Nah, tu nikmat Tuhan. Dan ada rahmat Tuhan. Rahmat ni makna nyanyo. Tuhan rahmat Tuhan kesiabilah. Wasiat umur rahmat. Tuhan tuduh dengan rahmat. Makna Tuhan meliputi dengan rahmah. Jadi waktu kita Tuhan ni nyanyo kepada hamba, bila Tuhan nyanyo kepada hamba Tuhan jaga. Atur rahmah ke banget. Wa ghasyiyatumur rahmah. Kita duk ngaji ni Tuhan turunkan rahmah. Eh maknanya Tuhan kesia belah. Dah Tuhan nyanyo kesia belah, dah Tuhan nyanyo Tuhan apa? Nah. Tu. Waktu Facebook ogasyat umur rahmah. Nah, wa haffat alaihimul malaikah. Waktu malaikat bakal ikung. Teh malaikat bakal ikung. Ah Tuhan nyanyu ada rahmah situ. Maka malaikat bakal ikung. Tu. Wa dzakrahumullah man indah. Lepas tu Facebook orang hendak ngaji ni. Dah Tuhan sebut nama-nama ni. Nah. Sebut depan malaikat. Tuhan sebut. Ada siap orang kenal belakang. Malaikat kenal belakang. Fok aja ni. Malaikat kenal belakang. Fok diri. Duh letak tu. Malaikat-malaikat kalau sebut nama ni. Oh dah ni. Rajin ni. Tahu dah. Ya, tahu dah. Apa kita dah sebut ni? Eh dia ni. Oh juru. Dia ni. Dia ni. Oh orang molek. Malaikat apa tu? Nah, malaikat tu wadzakrahumullah man indah tu hasbuk. Tu hasbuk ni orang ni gajeng, orang ni mari sokmo. Oh ya. Eh, nama ya ada di situ ha. Tu ha tahu belaka, tapi hok ni tu hasbuk. Orang gaji mengaji. Nah. Sebab tu fak-fak kita ni tak faham. Tak faham kamu. Ya kita kadang-kadang kita fikir kata kita nak pahala ni. Pahala ni ya kena cang dia mudah ya. Duk cokoh tu boleh. Nah, sepang ngaji ni tak ada kena tubik modal apa. Kat hari duk gitu. Boleh pahala. Nah, ni ngaji ni hak mudah sekali. Pah. Ngaji ni pahala besar dah mayat. Mayat sunat lah. Mayat yang sunat. Kalau kata kita duk rumah nak semua. Ya Allah, kau satu kat. Mangan duk nyetak ni. Malak ni lagi. Malak ni lagi. Nah, dah sebutlah hadis Nabi SAW. Nah, dan antara kedua bahawa engkau berada di waktu pagi. Fatata'allam, maka kamu belajar. Nah, ayat min kitabillah. Belajar apa? Belajar satu ayat daripada Quran ngajar. Khairul laka, lebih baik bagi kamu min antusalliya, daripada bahawa kamu semaya mi'ata raka'ah, 100 raka'ah. Nah, mari duk cokoh lebih dah 1 kaat. Duk ngaji. Nah, wala anta kedua, dan bahawa kamu berada di waktu pagi. Nah, fatata'allam, kamu belajar. Babam minal ilmi, satu bak daripada ilmu bak semaya, bak poso, bak haji, bak tu bak ni. Khairul laka, lebih baik bagi kau min antusalliya al-faraka'ah. Lebih baik daripada bahawa kamu semaya 1000 rakaat. Tengok. Boleh pahala. Boleh pahala.
Bukan free. Nah, semua hak kita buat di jalan Tuhan, Tuhan kira semua. Tak ada kata tak ada kira, tak, tak kira. Nah, titik peluh tubik rang, tahu kata pakai rang banyak mana mari masjid. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah. Dan apa saja hak kamu buat daripada kebaikan, kamu akan dapat di situ ha. Nah. Ah. Dan hak tu hasbu dalam surah surah Yasin. Kita baca surah Yasin. Nah. Waj'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'akshaynahum fahum la yubsirun wa sawana alaihim a'anzartahum am lam tundhirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashya ar-rahmana bil ghaib wa bashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin inna nahnu nuhyil mauta, kami menghidupkan orang mati, wa naktubu ma qaddamu, kami tulis bagaimana mereka itu buat. Nah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa atharahum tu kisah-kisah jaksa-jaksa hak kita dok buat. Jaksa hak kita dok buat. Nah, pungan hak kita dok buat dengan Tuhan. Ni mari dok cara sejek, mari dok balik kok sejek semua ni dah belaka ni. Nah. Tapi orang bangih-bangih kita taruh Tuhan ni ya tak ada. Kita tak kena berasa. Nah, ai, ni hak Tuhan suruh berasa keramak apa? Berasa kebadak. Dia berasa sepunya tak ada. Tapi di situ hak kejuk kita tengok kerak esok. Kita tengok kerak esok tu kejuk. Hah? Mari mana ni tu? Sebab tu sepunya orang hak kita duk ngumpat dia, kita duk katok dia tu kan? Orang-orang lah tu tu kita berdoa ke dia. Orang panggil zawil hukuki alaina. Zawil hukuk ni orang ada hak di atas kita dengan sebab kita dak celah dak kata dia. Zawil hukuk ni kita berdoa ke dia. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku, orang-orang ada aku dak mupak dia, dak kata dia apa semua. Apa kata siapa akhirat esok? Ya kita tengok di akhirat di padang mahsyar tak tahu kata pahala mari mana. Dan ada dosa-dosa ya saat ni tu hak tu apa? Apa kata tu apa saat ni tu? Dia tanya kan, no hak ni apa ni? Ya buat dosa hak ni. Teh, tu hak yang terima tu tu hak minta apa kamu? Lemon ni tiba-tiba cek tengok lemon ni ni. Lemon ni ni. Duk kata ke dia. Lepas tu saya tanya, maaf tak? Kerema ni? Ah, ya tu tak apa belah. Itu kak muka tengok ni, hak ni dosa ni apa sebab remon ni, remon tu lah apa dia. Alah, sebab dengan orang, remon tu kalau orang ada lekat dengan kita ke apa, kita berdoa. Eh, duit-duit orang jatuh misalnya, tergawi ke sejik. Ya tengok akhirat esok pahala duit, ya lah, mari pahala mana ni. Eh, pahala mari mana ni, mari pahala sejik. Tiba-tiba orang temu duit piala ya. Lepas tu kibuh lah kotak. Dan ambil duit sana tu, kita bayar api, bayar apa. Apa khabar? Oh, pahala. Dah ya lah, dah dapat dupa duit tu. Tu, tu makna tu hasbu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Siapa buat amal besar biji zarah, tak nampak, tak tahu apa. Bagi kita lebih-lebih gitu. Ya roh. Ya rohu. Tu makna dia nampak akhirat esok. Wa man ya'mal mithqala dharratin syarran yarah. Awak benda jahat fatu juga. Nah, maka nampak juga duk tunjuk ajar musuh awak pada benda-benda tak molek tu temu ke raksa. Ah tu. Sebab tu kita ni kampung kita ni kok. Wirajinlah
rajin mengaji. Tak kerana kita ni kalau harap kata nak cari pahala hok rajin semayang. Dah semayang boleh 100 kaat sehari. Eh hok 17 tu pun tak ada, kadang-kadang lama-lama gitu. Mari jemaah tu break tengah jalan dok kok luar tak masuk pun lagi. Dah. Ah 17 tu ya sehari-hari ni kita semayang 17 kaat. Dah Zuhur 4, Asar 4, Maghrib 3, Isya 4, Subuh 2, 17. Kalulah hari jemaah 10 hari ni tu tinggal 15. Kenapa tinggal 15? Karena kita semayang jemaah Zuhur 4 jadi 2 ke. Kalau telajak kita musafir pergi ke Hajjai Bakok mana kok tinggal 13 lah. Karena kita buat so hok 2 saat ni tu. Dah Zuhur 2, Asar 2 kita buat. Dah Isya pun kita kosar. Dah tinggal sikit dah lah. Tu lebih kurangnya. Sebab tu itulah. Nah, ayat kata nah, apa ni, kita nak buat amal ibadat hok banyak-banyak tak ada kita. Nah, lepas tu boleh follow back ni, boleh follow back ni kita. Boleh follow back ni. Kalau ngaji, kan kita nak pergi buat haji, nak tahu tak ada duit. Nah, kita nak berjihad, kita tak berani. Nah, kita nak buat tu hok pahala besar-besar tak ada. Pas kita cari peluang hidden tu hai banyak. Hidden tu hai ya we hidden ke bagi. Ya we hidden. Benda kecil-kecil. Nah, supaya nah. Ah kita mari tahat lingkup ngaji. Pas tu pula kita zikir, baca Quran, pas zikir. Zikir ni mudah. Nasbuk. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, habul kalam ila Allah. Nah. Kata-kata hak Tuhan suka sekalinya ialah subhanallah walhamdulillah arba'un. Habul kalam ila Allah arba'. Nah, kata-kata Tuhan suka dapat. Mana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Udah. Nah. Pas-pas mayat, boleh-boleh jalan klik kalau gaduh, tak baca sikit apa dah. Boleh sekali dua. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Lepas mayat, ada aurat, ada wirik-wirik. Lepas mayat itu mudah-mudah ya. Ya wirik-wirik apa anak, dah banyak, dah. Seperti terlepas mayat itu. Nah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayki a'udhu salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Pastu baca Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyok tu bila-bila jalan klik. Kita gaduh kita nak duk kali baca kali demo tak apalah. Nah. Pastu ayat kursi. Tu. Ayat kursi ni ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akman qara'a ayatal kursi dubura kulli salat. Siapa baca ayat kursi lepas tiap-tiap kali lepas mayat. Dan lam yamna'hu min dukhul jannah illa al maut. Tak ada barang hak sekat daripada dia masuk syurga malaikat mati baca seumurlah. Ya hak sungguh ke kalau amal-amal hak tu apa ya hak biasa ni kita buat. Nah. Baca ayat kursi. Baca zikir pas maya. Nah. Apa tu baca amanar rasul tak apa tak saya baca tak apa su ayat kursi tu baca subhanallah alhamdulillah klik. Nah kalimatan habibatan ila rahman khafifatan alal lisan saqilatan alal mizan subhanallah alhamdulillah dua kelimah hak tuhan kasih renge nah pastu pula berat di atas penime dek kalaksa subhanallah alhamdulillah ada ke waktu nah Allah istiqamah dan kita nak ayat bagai-bagai ada sebut jawab baik banyak orang dah jawab jawab baik. Nah, jawab baik ni penting ni. Banyak orang tak jawab.
Nabi sallallahu alaihi wasallam sudda man qala hina sami'a nida. Siapa hok kata ketika dia dengar rebe Allahu akbar Allahu akbar, dia berkata Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, dia kata nah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha, dia katalah tu. Asyhadu an la ilaha illallah, dia katalah tu. Asyhadu anna muhammadar rasulullah, ya buat asyhadu anna muhammadar rasulullah, kata tu dok rumah tu ya. Tak ada dok penting bodoh belah-belah dok nyako dok por itu ya. Hayyalan salah, hayyalan salah. Hayyalan salah, hayyalan salah. Hayyalan falah, hayyalan falah. Hayyalan falah, hayyalan falah. Katalah tu. Nah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Katanya tu ya. Nah, Nabi tadakhal al jannah. Ada satu riwayat, ghufirat lahu khata'a, ghufirat khataya. Diampunkan salah-salahnya, wa in kana mithla. Apa ni? Diampunkan dosanya. Nah. Ada sebut satu riwayat dakhal al jannah. Dakhal al jannah, katalah tu dakhal al jannah. Boleh masuk syurga. Katalah tu. Tapi kena semaya kau lah. Bukan kata saja. Nak mau jawab baik saja. Maya tak. Jadi. Dah. Katalah tu. Ya. Boleh dah. Boleh dah katalah tu. Nah. Dan ada sebut. Mangkala. Hina sami'an nida'. Allah akbar Allah akbar asyhadu an la ilaha illallah, siapa api ini hasil lagi dia kata Allahumma hadhihi ad-da'watu tammah was-salatul qa'imah ati sayyidana Muhammadin al-wasilata wal-fadilata wad-darajatar rafi'ah wab'ath maqam mahmud alladhi wa'attah innaka la tukhliful mi'ad. Nabi katakan halat lahu syafa'ati, nah saya wajib syafa'aku kepadanya. Nah Nabi, nah saya wajib syafa'at, kena dapat syafa'at semata kalau ya katalah tu Allahumma hadhihi da'watu, ni amalan-amalan udah-udah laka apa kita tak buat. Nah dengar orang Allah akbar Allah akbar, kita tahu tak ada padu apa barang mudah Allah besar barang besar barang mudah besar tak ada padu apa apa itu akhirat esok kat sesar weh duk mana aku duk bunyi bel kat tu ah sebenarnya ayat saya lagi sebagai bel anu bel ni fok kita kadang-kadang tak bahai Allah kan belah biasa orang nah tak berubuk tak ada berubuk ke bagi ayat kita bel macam ni. Allah ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah aliman nas kalau orang tahu, law aliman nas kalau orang tahu, ma fi nida palobba wasafil awal sahna mulan kalau orang tahu, falam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Lepas tu tak nak bel tak leh, kena menguni kena pakak pehe pakak keti belaka pakak saya belaka lastaham berhubung pakak berhubung nak bel neh tengok bel apa bagai-bagai bel ni ni sebuah hari jumaat, hari jumaat ni dah nak buat kapal hari jumaat. Ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata min afdali ayyamikum, hari yang paling molek bagi kamu yaumul jumaah, hari jumaah, hari jumaah. Nah sebab kita baru ni tu kita buat haji ni alhamdulillah boleh dua orang lagi haji apa? Haji akbar. Kena haji akbar. Nah wa adhanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumil yaumal yaumal hajjil akbar annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh. Tuhan sebut
wa adhanun min Allah Tuhan suruh Nabi suruh isytihar pengisytiharan Tuhan dan Rasul ilang nas pada orang ramai. Nah, yaumul hajjil akbar, pada hari akbar. Nabi dulu ni Nabi buat haji sekali sahaja. Tahun Nabi buat haji itu hari Arafah, hari Jumaat. Nah, hari Arafah, hari Jumaat. Bila hari Arafah, hari Jumaat, maka orang panggil haji akbar. Kalau tak ada hari Arafah, hari Jumaat, orang panggil haji akbar juga. Tapi kerana nah, hari Jumaat ni ada lebih. Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ta min ayyam min afdhal ayyamikum yaumul jumaah. Hari hok paling molek di sisi Allah nah bagi kamu saat itu yaumul jumaah, hari Jumaat. Fi pada hari Jumaat ni khuliqa adamu, Tuhan buat Nabi Adam. Mula hari Jumaat tu hewan Nabi Adam hari Jumaat. Wa fi kubid, pada harinya hari Jumaat tu kubida, mana diambil Nabi. Nabi Adam mati pun hari Jumaat juga. Wa fi nafkah, pada hari Jumaat ni an-nafkah. Nafkah ni siuk sunnah sangkala. Wa nufiqa fis-sur, wa nufiqa fis-sur. فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ. Tuhai Tuhan nufiqa fissur, maka ditiup sunnah sangkala. Bila sunnah siup sunnah sangkala, nah, فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ, maka mati buih orang langit bumi semua, malaikat-malaikat mati, إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ, malaikat okay, Tuhai tak sehingga mati. Thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Teh maka wa fi as-saqah, siu hari Jumaat, mati hari Jumaat. Teh pastu pula Tuhan bakit. Nah, thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Tiup sunnah sekala pula akak bangun belaka. Bangun bakit pada kemak tu. Teh tu hari Jumaat. La taqumus sa'ah illa fi, tak berlaku kiamat melekat hari Jumaat. Hari Jumaat berlaku kiamat. Teh Nabi katakan akthiru minas salati alayya. Eh, orang beriman banyaklah selawat di atas aku. Ni kita duduk di selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Teh. Selawat ah, 10 kali sore. Teh. Ah, selawat selawat insya-Allah. Bi boleh pala ali tak suruh tak suruh tak adil pula. Tak selawat ke sini. Selawat sikitlah semaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bi boleh pala lalu tak nak kecek banyak buat lalu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. 10 kali. Nah, dah sebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan, siapa selawat sekali di atasku. Allah sekali ini 10 kali itu selawat ini. Siapa selawat kali? Sallallahu alaihi ashra salawat. Tuhan selawat di atas dia 10. Tuhan selawat di atas dia 10. Ha, kita selawat pula 100. Tadi Tuhan selawat bagi kita 100. Nah. Wa quttat anhu ashru sayyi'ah. Selawat 10 boleh pahala, boleh 10 kepada selawat daripada Tuhan so 10. 10 boleh 100. Wa quttat anhu ashru sayyi'ah. Lepas tu buai 10. Hak tak molek. Dosa-dosa buai 10.
Wa rufi'at lahu. Nah, asyru darajat. Lepas tu pula wi 10 pula pangkat. Pangkat tamneng sana itu. Tamneng di sisi Tuhan lah. Nah, pas nanti terima sana nung, nanti kimik biten semua saat ini tak bahu semua di di pada masyarakat lah. Teh pangkat-pangkat di situ ha. Nah, ah dek nung laka. Ah tu boleh 10 selawat hak ni. Dan Tuhan selawat ni dengan makna Tuhan rahmah. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Rahmah. Dengan makna rahmah, selawat dah Tuhan Tuhan rahmah, Tuhan nyanyo. 10 kali ganda Tuhan nyanyo. Bila Tuhan nyanyo, maka Tuhan akan beri pahala. Dan Tuhan akan apu dosa tu kaedah ni. Dan Tuhan nyanyo Tuhan rahmah Tuhan siaplah. Nah, bukan orang siaplah. Kalau orang siaplah tak lalu bila nak mari. Tak nyanyo kau orang ni. Nah, oh nyanyo wajak haja ya. Nyanyo remo tu sakit, jenguk dak ni. Nyanyo remo tak ada wipo. Nyanyo remo tu Tuhan. Kalau Tuhan nyanyo Tuhan wi kita. Nah. Hatu. Ha tu. Tu bagai-bagai hak kita kena menghidupkan. Kena menghidup, mengaji, belajar. Ya bagai hak sungguh ni kalau kita istiqamah, kita wak molek. Nah, inna Allah yuhibbu ahadakum idza amila an yutqinah. Disebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, yaitu apabila Tuhan ni kasih pada seorang apabila dia buat dia buat molek. Kita hidup baik Islam ke bangi. Hidup baik Islam. Orang Islam hak teh hak sebenar. Subhanallah wa man ahsanu minallahi subghah wa nahnu lahu abidun. Subghah tu apa panggil? Corak cara hidup baik Islam lah ni. Nah, orang Islam apa kita ni hidup baik Islam dah lah ni. Cuma kita mari tambah sikit, tenten, tambah sikit benda-benda yang benda kecil-kecil. Dan kita mari sejik awal, kita masuk le masjid, kita baca Quran, baca apa. Dan Quran ni sana dah. Dah. Ah Quran ni kita kena pandai Quran. Kalau tak pandai pun kena belajar Quran. Tu orang apa? Nah. Ah Quran ni yo pahala yo besar. Pahala yo besar, lepas tu pula Allah kat saya kita dok royak demo tak suruh baca Quran. Zikir tu suruh baca zikir papa semaya tapi baca Quran sebab Quran tak puas. Baca banyak mana tak puas. Ha tak puas. Dok kata rumah tu deh. Buka Quran. Deh. Ha supang dok gi haji baru ni tok orang-orang dok sekali kita dok royak itu. Tok Quran tak leh. Teh Quran dok demo khotbah sekali dua kali macam-macam kita ning sungguhlah Quran tu. Eh semaya cuma oh Quran karena dua ni tunjuk kata kita orang Islam oleh sempurna sungguh. Dok tahu mau sehari-hari kena baca Quran juga pagi teh sikit banyak tak apa. Dah tak pandai tu belajar Quran. Oh pala nak kecek je Quran ni. Nah. Pas dia tak puas. Dah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Al mahir bil Quran. Orang okay, mahir Quran. Mahir Quran baca laca. Baca laca mula. Nah. Ma'al bararah al-kiram. Boleh duduk sekali malaikat yang mulia. Nah, ma'al bararah al-kiram. Boleh duduk sekali malaikat yang mulia. Walladhi yakra'ul Quran. Dan orang okay, yang baca Quran. Wa yatata'ta'u fihi dan dia gagak tahu gagak dia baca lama-lama hubung itu tak lama dia baca orang tua dan dia orang tak ngaji kok gek hari itu wa alaihi syak dah payah oh nak tubik huruf pun payah kekok neh ha falahu ajran maka boleh dia dua pala. Lain ini masya Allah sungguh banyak orang ngajar ala lain lu roe orang ngajar ala Facebook dia boleh ngaji fak kita neh banyak orang khidmat boleh ngaji roe lah ni banyak nak orang ngajar lah ni ngajar ala internet dan Facebook dan kapore
Oh, pahala. Atu dah ada sebut man qara'a harfan min kitabillah. Siapa baca satu haraf daripada Quran. Nah, siapa baca satu haraf pada Quran, kana lahu bihi hasanah. Dia boleh satu hasanah, satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalha. Dan satu sanah 10, satu sanah boleh 10. Nabi kata, wala aqulu alif lam mim harfun. Aku tak ada kata alif lam mim harfun, walakin aqulu, tetapi aku kata alif har alif harfun, walam harfun, wa mim harfun. Kalau kita baca alif lam mim, oh boleh 30. 30 pahala. Nah, sebab tu dia memang malah kalau lain tak apa, Quran tak boleh malah. Nak malah kalau lain tak boleh, semaya tu kena lah aku panggil. Tapi nak malah baca-baca kalau lain tak apa, tapi Quran tak boleh malah. Kadang apa? Kadang Quran ni ya besar. Lepas tu pula ya, kalau rumah saat ni tu duduk baca Quran sokmu, Allah murah rezeki. Lepas tu tu hai buka jalan. Ada sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal bait alladhi yuqra fihi alquran, sesungguhnya rumah hak yang baca padanya Quran. Tok laki baca, bini baca, anak baca, baca belaka, pagi baca, petang baca, luar baca, dan bokak duk baca. Nah, rumah hak duk baca Quran sokmo sak ni tu tasa'a bi ahli, luah-luah rezeki. Nah, wa kathura khairu, dah banyak kebaikan. Baca Quran sokmo lo baik, bini jadi baik, anak jadi molek, tok laki tak baikkan. Dah duk seneng. Tapi nak baca belakalah. Bini baca, anak baca, tok laki baca, akak baca pas ngorek, mik Quran. Mik Quran. Akak baca ni baca, tu baca ni baca. Nah. Ha. Baca sama ittasa'a bi ahli. Allah ahli, ahli dia, bini dia, anak dia seneng-seneng. Akhirnya baca tak ikat seneng, baru baca tak apa. Terah baca yang itu lagi. Puluh-puluh tahun, puluh tahun dulu duk baca. Jadi seneng diri dia. Ittasa'a bi ahli. Tuhan buka luah rezeki gapo semua. Lepas tu pula luah ni bukan luah. Luah dia panggil berasa nak buat bagai molek. Ya orang ni ada. Bagai molek payah nak buat. Oh dah tak nak menahu, tak nak royak. Kalau bagai tak molek dulu. Dah orang lain tak ada gaya lagi dulu. Ha, kalau bagai molek Allah hujung-hujung ngongeng-ngongeng lama nak. Ya betul orang. Okay. Nah, tapi dak bila doa cakro itu sahabi ahli, ahli sana yang luah. Wakathura khairu, dah banyak kebaikan. Wahadaratuhul malaikah. Nah, waktu rumah tu malaikat mari. Nah, watanakkabat anhu syayatin, waktu syaitan kat lari. Waktu syaitan lagi tak ada orang ngaruk oleh rumah, tak ada orang nak cocok lagi. Nah, dah syaitan tak ada, ya tak ada lah. Ya tak suka lu syaitan dah. Ni ya macam-macam star cocoh gitu, cocoh mula nak bala. Dah. Ah, tu tengok anak. Oh, aku geger tadi budak ni. Padahal anak ya. Lapan kelecak. Ha kan syaitan tu syaitan. Syaitan mari, syaitan dok tepi banyak dakwah. Apa kata banyak dakwah sana nak murih sikit, murih 10% jadi 100%. Mongoh sikit-sikit tu Allah jadi besar, barang halus jadi besar. Jadi gitu kerana syaitan dah banyak, syaitan duk tipu tu. Syaitan duk gelok gada tu. Nah. Ha. Wa innal bait alladhi wa innal bait alladhi darumuh alladhi lam yuqra fihi alquran. Darumuh tak baca Quran apa. Kain kota. Daqa bi ahli. Speak. Rezeki payah, susah. Dah, hidup pun susah. Dia dah tak buah.
Buah dah makan tupah. Cerah-cerah. Lepas tu mula nak murih. Ay, kok mana ni? Ya kerana apa? Kerana ya tak ada turut Tuhan. Tak ada. Tak ada cakrak, tak ada apa. Wa qalla khairuh. Nah. Dan sikit kebaikan. Ada sebut wakil surah syarruh. Banyak benda tak oleh lah. Jadi banyak benda tak oleh. Oh, timbul benda belak-belak. Benda tak oleh timbul. Nah. Wa hadaratuhu syayatin. Syaitan mari. Wa tanakkabat anhu al-malaikah. Lepas tu malaikat lari. Lepas tu malaikat mari pergi cerita. Umuh tu nampak cemar. Nah. Cemar. Nampak cemar syaitan je ada. Wal'iyadzabilah. Sebab tu benda-benda ni lah kita kena buat. Nah. We hidup kita tu hidup baik Islam ni naik masuk tahun baru dah ni. Nah. Naik tahun baru dah ni. Selalu sarah. Nah. Satu Muharram masuk tahun baru, umur kita kau banyak. Tahun baru hijrah. Hijrah-hijrah tu mana kata kita kena hijrah lah. Nah, hijrah ni pindah bagi intikal min makan ila makan. Kita berubah. Berpindah pada satu tempat, pada satu tempat. Atau min halah ila halah. Daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Nah, kena insaf. Kena sedar diri. Atau umur kau banyak, kau tua. Nah, dosa pun kau banyak. Salah pun kau banyak. Walah no begitu saat ni tu jadi common lah. Kena wapai mula pula. Hidup, nak hidup lagu mana pula ni trik apa. Tapi ya pimai Islam ni, ya tak ada duk riuh sepeng api mai ni. Nah. Pimai ni. Nah, hok ni. Kena bakat mikir nak ubah wilbeh jadi molek, bukan fikir nak gejalah. Dah mau pimai demo, dah mau fikir nak gejalah. Nah, dia mau fikir nak gejala situ, gejala sini, buat macam-macam lah. Tapi kita ni tak. Ah, kita ni hijrah ni daripada nah hajarah ni dah sebut oleh hadis Nabi SAW. Nabi ta'al muslim orang Islam tu apa orang Islam? Man salimal muslimun. Orang yang selamat orang Islam. Min lisanihi wa yadih. Daripada lidahnya dan tangannya. Manalah no? Mana orang Islam ni? Orang yang selamat. Orang Islam selamat ni maknanya ya tak ada kena dia maki, tak ada kena dia kata, tak ada kena dia tangan dia, tak ada buat karut, tak ada apa. Dah orang Islam tu selamat dengan dia. Molek. Teh. Orang dia molek dengan orang perangai dia saat itu molek. Tak ada kata kau orang, tak ada mengupak kau orang duk tepi dia, tak ada kena menyakiti pada dia. Teh. Ha tu orang panggil orang Islam molek. Ha. Wal muhajir. Nabi kata orang hijrah tu man hajara ma nahallahu anhu. Okey, hijrah tu ialah orang hak hijrah bagi hak Tuhan lagi. Bagi Tuhan lagi gapo? Dia tinggal. Dia tak buat dah bagi tu. Bismillah. Nah. Alhamdulillah. Hai, pusing. Nah. Bagi hak Tuhan lagi, dia tinggal, dia tak buat. Orang panggil hijrah tu. Nah. Tuhan lagi semua bagai dosa-dosa dia tinggal maksiat bagai hijrah. Tu. Lepas tu dia ubah diri dia nak hidup baik Islam, nak hidup baik cara Islam. Baik cara Islam tak payah ke apa kali. Nah, kalau hidup ke apa, kerja kena kerja. Orang Islam rajin kerja. Kena kerja tak leh orang Islam duk saja lak wibini kerja seorang tak leh. Nah. Karena Islam suruhlah tu. Nah.
Orang Islam kena rajin kerja. Wabtaghi fi ma ataka Allah ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilaik wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Tu hata cari rezeki, cari rezeki. Kena rajin kerja orang Islam. Teh tanah dia, tanah gapo, tanah dia lah ni sana. Ada tanah lain ada. Dia mau nak tebah bih nak buh dia. Nah, orang hak dia senam, orang dia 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 seterusnya. Orang dia. Ha, dah. Kok sulah lek nung. Oh, kok tanah kita kok ni molek ni. Molek. Kawasan ni apa panggil robuah. Kawasan bukit. Robuah, robuah ni tu sebut lek Quran. Sebab tu buah tu baik molek. Nah, wa mathalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhifain fa illam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Tu hasbu rabuah tu rabuah. Rabuah ni tanah bukit. Konesta, komo kita ni panggil tanah bukit. Tanah bukit ni. Nah. Ya kalau hujan, ya ada air, ya lekat air. Kalau tak ada hujan pun tanah sejuk. Dah ya air ada. Nah. Tu hasbu وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِكُونَ أَمْوَالَهُمُ بُتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. Dan banding orang yang sedekah infak di jalan Allah kerana nak cari kerajaan Allah. وَتَثْبِتًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Dan nak tetapkan diri mereka itu. Nah. كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ. Supa dengan. Nah. Supa dengan. Kebun. Bi rabwah, rabwah ni tempat tanah bukit. Tanah bukit, bongok, bak bongok bak tanah tinggi. Ni sepo mah satu tinggi, kok ile kok nu tanah lapang. Tanah tanah samo bang, tak ada gih tu, tak ada gih tanah gapo tak ada bukit bagi juga. Deh. Pon tanah kena bukit sikit. Benar semua luah gang tak ada hijau nak dia tak leh. Pah air dok ripo gitu tak ada. Deh. Biro buah. Sebagai nesta. Naik kok betong, kok bukit, kok labu naik. Oh, tu dia. Nah. Kama thali jannatin birabwatin asabaha wabilan. Fa'atat ukulaha da'fain. Lepas tu kena hujan. Buah-buah rana pada fokok tanah tamun. Tanah tamadan. Dia buah-buah. Buah rana dia. Banyak buah. Manis. Molek. Sedap. Nah. Ah, fa illam yusib awabilan, kalau tak ada kena hujan, fatal. Ada air, kalau dia lekat dalam bukit dia rok dah sejuk, ada tu baik semua. Dah sejuk. Nah, kita kena kerja ke Islam. Tu hasbuk. Dalam Quran kan. Wa akharuna yadribuna fil ardi, apa wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Nah. Wa akharun ada tu yang sebut Muhammadur Rasulullah walladzina nah alima an sayakunu minkum marda wa akharun yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Ada orang kena kaji kerja, orang selesai kaji kerja buat teh tanah ada sikit buh dia buh gapo go maha kaji kerja nah. Ah tu. Lepas tu nego ikut lah ni hok buah buruk tu dia beli kat dah. Buah buruk tak kena buat pulut dia jamu lah. Kan hok buruk dah beli ni 40 kilo. Dia bodoh aja. Dah hok buruk tu dia beli lagi. Bagi kau tengok. Wah dia panggil raja buah lah ni. Nah. Raja pun lamai. Raja dulu orang Cina tak ada makan. Apa yang murah.
Orang Cina tak nak makan. Apa katanya kecak sekali tu kalau buah tu ni. Dan sedap banyak pada buah lima dia. Sedap banyak daripada buah-buah yang duk tanam tu. Oh, yang gila sungguh. Dah, sebab tu yang mahal tu. Karena Cina-Cina. Cina lah ni makan. Pih lah Jepung makan. Kauli makan. Fok atas sipik tu banyak berahi buah dia. Maik menumpuh-numpuh rego. Lepas lah ni, ni nak ayak. Sayang kita yang duk kerja, duk nego-go ni. Eh, oh besar lah lah tiga cawak ni hadap harta di luar negeri tu. Dia kata orang Cina makan wah dia ni 5% baru. Hadap boleh makan lah ni 5%. 5% ni orang Cina ni 1000 juta lebih. Kalau 1000 juta baru nah 1000 juta baru makan 500,000 gal. Ni fokor karkak ni. Ada banyak lagi. Hak panah makan ni ada banyak ni. Fok ya boleh kecak kulit ya dah lagi. Hari ni tak boleh makan. Buah tak cukup. Buah tak cukup sikit ya ke musim. Pahala ni Vietnam tanah. Vietnam tanah tawar. Tawar buah di Vietnam tanah tawar sikit. Tak sedap. Dah, tak boleh lawas kumuh kita. Sini tanah robuah ni. Nah, pas tunggu kita sikit. Malaysia, Indo. Nah, pas tak boleh lawan mau kita lagi. Mau kita banyak. Mau kita ada musel, musakin. Nah, tu pun yang baru. Buah lah lu ya. Oh, ni dengan mata mah tak kabarnya dah cukup kat dah. Tanya. Oh, ya tu tanya lah ni. Karena apa? Karena orang Cina pun pakai sikit. Orang kata kalau tanya 20 tahun lagi tu pun duduk mahal situ. Nah, duk mahal lagi. Sungguh tak tahu lagi dengan moyak. Nah, yo hadok murah tu bukan murah karena buah. Karena talak yo demo beef eh. Fok nak makan kamrai yo tak beli, tak jom beli. Fok kata tak jom beli aku buruk. Yo tak lama waktu fok itu jual murah hebat tu ya. Kok sungguh pakai mahal situ. Waktu cara demo main lah. Nah. Nah, karena barang ni tak lama kan. Okay? Yo seminggu ya. Seminggu dua minggu kok pecah weh buruk. Tau. Ani lah, dah kijo, okay, slack nak kaji kijo, dah. Fantasiru fil ardi wa bertagu min fadlillah. Tuh kata lepas cuma asuh kijo lagi, lepas cuma asuh ada surah Jumaah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati yaumil jumu'ah. Nah, apabila orang baik jemaah fas'au ila dzikrillah. Maka hendaklah sebut ingat Tuhan Subhanahu wa ta'ala. Wa darul bai' tinggal jua. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu jadi molek untuk kamu. Fa idza qudiyatish shalatu fantashiru fil ard. Apabila sudah sembahyang, fantashiru suruh kerja pula. Lah, bukan suruh kerja lepas subuh. Lepas sembahyang jemaah Tuhan suruh kerja pula. Fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Sudah kerja pula lepas jemaah. Hai, lepas jemaah tu tidur nak ayat tu Tuhan suruh kerja. Jangan tak kerja. Kena kerja ke Islam. Dah ada sebutlah hadis suap masuk mulut bidin anak semua tu pahala. Pahala. Dah, duk nampak orang mengajar saja. Dak, orang hak kerja itu kerja untuk anak bini kita pahala belaka. Bukan kata tak ada pahala dak. Tuhan suruh dah Tuhan suruh dah pahala. Wa ta'u min fadlillah wa dhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan anaklah kamu ingat Tuhan banyak-banyak. Atas kata tu lebih kurangnya. Lepas tu kita jaga. Jadi orang Islam. Siapa pia orang bel. Mari awal masjid. Dah. Haa tu. Tolong-tolong. Kut sejik ni. Katuk pelita nak tubik ni. Katuk pelita. Katuk pun sapoh-sapoh kapok lu. Baru ni saya kita pergi Mekah ni. Ada tuk siok hok sutai.
Tok Siok hok terakhir sekali mati. Dah raya tak ada di Tok Siok dah, tapi yo panggil Tok Siok dalam masjid Nabi tu hok mati. Tubik berita. Arab panggil agha. Agha ni awari. Ya masa itu tak ada Tok Siok hidup masjid Nabi masjid Arab. Mai hidup agak apa remon dia 40 kali dia buat. Dia mari nah serah diri dia kerana Allah untuk nak jaga masjid Nabi. Nanti nyapuh katuk pelita, sapu-sapu tempat cuma-cuma apa semua saat ni tu. Dah, semua duk cara masjid tu. Okey, Tok Siok bang agak. Dah. Ya ada hok belakang ni tu 4 orang. Matilah hok ke belakang-belakang ni lah. Ada Tok Siok di cara masjid Nabi tu. Demo duk ingat atau demo nak cara hok Nabi, nak cara kan Nabi. Serah diri tak ada gaji, tak ada apa. Lillahi ta'ala. Serah diri kerana Allah Subhanahu wa ta'ala cara kan Nabi, cara masjid Nabi. Cara Nabi je cak mudah, cara kubur apa semua tu ya duk cara arah panggil arah lagi Tok Siok. Eh, tamnen Tok Siok ni kita nampak pereh. Tapi besar di situ ha. Lah kerana duk cara masjid tu ha. Nah, ada pian nak kalau orang dia weh nak turun semak jadi Tok Siok tak ada pian nak sore abuk cerak ni. Bah ada buatlah ni tu duk buat kerana ikhlas tak ada tanding ada pian nak. Nah, jadi Tok Imi ada juga kan nak. Jadi Tok Khotik dak kan nak, Tok Bila dak kan nak, Tok Siok tak ada pian nak. Tapi palo ni. Yo palo ni yo payah juga. Disupa dengan nah. Orang bel dengan jadi Tok Imeh, pahala mana lebih? Kita hari dia mau suruh di Tok Imeh semuanya. Saat ini belah bel misal. Pia lebih pahala. Pahala lebih orang bel lagi. Nah, tapi nampak sepuluhnya tak ada Tuhan ada deh. Pahala lebih orang bel. Dengan jadi Tok Imeh. Sebab apa? Sebab Tuhan sebut. Wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah wa 'alima wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nah. Siapa hak nak lebih baik daripada orang duk hajak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Fafiyo, orang hak lebih tak boleh nak lawan muka. Dia duk hajak orang mari sembahyang. Allahu akbar, Allahu akbar. Subuh dulu lagi mari. Mari bang. Orang lain dia bangun serebok. Orang lain dia bangun serebok. Untuk bila? As-salatu khairum minan naum. Dia duk gok ke. Lepas tu dia duk hajak. Lepas orang bangun sejik sebab dia. Bangun sebab dia. Tok Imeh tu lebih baik sembahyang tu. Ya. Lepas lo lebih baik ya. Daripada Tok Imeh. Nah, Tok Imeh semaya tu lah. Haa, tu noyak atau pahala. Tak suka belakang. Lepas kita ni, kadang-kadang dia nampak bagai tu perang. Ada, di situ besar. Besar, kita duk rasa semua. Tak apa, ha? Nah, we demo, ha? Kita kena keep kiau bagai. Sesia bagai keep kiau dah maknanya. Ambil semua kutik-kutik belakang. Bagai kecil-kecil alah-alah. Nah, orang nak pergi Mekah, kita ada ayat itu. Duk Mekah ni nak kutip pun habis pergi Mekah. Dah pergi duk 40 hari. Kutip pun habis bagi kecil-kecil semua. Alah alah besar-besar. Pergi puhati klik. Semaya sunat, semaya tu, semaya ni. Nga baca Quran, zikir, duk leh sejik, duk leh kapa. Pergi jadi etikah apa. Pergi jadi kutip pun habis. Jangan duk tinggal. Ambil pun habis. Dah aku tepi-tepi tu muka kita pergi sekali seumur hidup. Sepat tu juga kita duduk rumah. Sepat tu juga kutip pun habis. Bagi ada sikit banyak. Baik. Dah nampak pre-pre. Baik. Hey. Dah. Tak apa kita baik ini. Ada punya rubuk kan? Ada rubuk tak? Ada dah. Bahkan kakak lari pula. Hai dia mau baik. Kita sorang tak sedap. Wih dia mau baik. Dah. Boleh di demo tau. Tak apa kita. Nabi tak baik. Kita pakai kat Nabi. Nabi tak baik bukan sebab. Kenapa takut jadi wajib. Kalau Nabi bayar dia wajib. Jadi wajib. Fok kita kena bayar sekali sore. Kalau Nabi bayar 10 kali, kena 10 kali. Ah tu ada. Ada orang okay, yang tak pandai bayar. Nah, ada orang okay, tak say. Nah. Tu. Yang mau kita ni, bayar tak berhubung. Hidup.
Giduk di Mino. Giduk di Mino tu tanya kadang-kadang pian nak bel wisnya. Poyak palok ha tak apa kita bel ni kita cong baru nak cong. Ah tu kalau kita kau tak apalah nak pergi bukit. Jabar Rahmah dengar sikit. Dari bukit-bukit kau ni dengar. Pergi ke Mekah. Teh. Ha tu. Inilah. Nak wayak. Atu cara hidup lek selak. Kita kerjalah, rajin kerja. Patut amal ibadat tak tinggal. Tengok Tuhan sebut wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Kerja-kerja. Patut ingat Tuhan, tak lupa Tuhan. Tak lupa. Patut Tuhan sebut rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita' wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajzahum Allah ahsana ma 'amilu wa yazidu min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha' bighairi hisab. Rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un 'an dhikrillah. Orang-orang yang tidak melalaikan dia daripada ingat Tuhan wa iqamis solah. Dan mendirikan sembahyang itaq zakah, memberikan zakat, takut Tuhan. Dia nah, dia takut Tuhan. Dah tu pula dia duk menego duk apa tak lupa Tuhan, tak lupa Tuhan. Dia orang Islam bab tu. Kalau menego tak lupa Tuhan, kerja-kerja tak lupa dengan Tuhan. Dah, tapi banyak hok lupa Tuhan. Tak, kita nak tengok ada banyak. Necan-necan banyak-banyak galik juga necan-necan. Kali itu kisi pekhe tu. Kereta kita tadi itu tak sudah, belum asah lagi. Siapa asah? Nampak ia tak semaya juga. Lepas tu masuk ngori. Tak semaya. Siapa isyo tak semaya. Allah kata kita, tak kita lagi semaya dah weh. Dah, tak apa. Ada udak nak tunggu sore. Tak maya ya atau tak maya. Ha ni banyak necan-necan ni setengah-setengah tu lah. Adalah juga. Hei, buat galik, buat galik. Kok hijau teh, kok hijau teh ni kadang-kadang ya malah. Islam ni tak boleh. Kena rajin belakang. Tak kira. Tak. Tak kira. Teh, semaya esa ni tak boleh tinggal. Semaya esa tak boleh tinggal. Alah mana pun kena semaya mata. Teh. Tak kira duduk di mana pun. Tuhan ada Imran bin Husain, sahabat Nabi, dia jadi nyakit bawasi. Nak berdiri tak leh, nak maya payah tubik punggung. Mari tanya Nabi SAW, tetes maya. Nabi tu salli qa'iman. Semayalah bila berdiri. Fa illam tastata', kalau tak kuasa fa qa'idan, maka duduk. Fa illam tastata', kalau tak kuasa juga fa ala jambin, ngeringin au mustalqiyan, atau terletak. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah. Kita tu hanya tak ada suruh malaikat ada luas. Ada luah. Dah tak ada paksa. Siapa tu sangat letak gok nak diri gok nyetok boleh. Bukan kata kena buat diri-diri so ya tak boleh takut lain. Tak. Lek selain ni luah. Tuhan nyanyo pada hamba dia. Tu. Sekat tu dululah pada hari ni. Kerana dia marut nak pergi buat kuluh dulu dah. Tuk khotik atas saat ni. Dah sudah 10:30 hari ya tu. Nah. Maka molek lah kita pun. Tadi nak pergi tebah nebong lagi. Dan nak pergi tebah di nebong lagi. Sejel lah hari ni dah. Lepas molek tadi pun duduk galik. Galik. Tidur tu tidur. Jadi penat-penat lagi tidur-tidur. Lepas tu tidur jaga pukul 9. Ha siap. Dah sudah ngajar setah lagi tadi. Duduk ngajar lepek tu. Bang ha tidur. Suruh anak tak. Anak tak ada gerak pun. Galik. Dah. Itulah saja pada hari ini. Terima kasih belakanglah. InsyaAllah. Doa dah. Bifak-fak kita semua ni. Boleh buat amal ibadat dengan sempurna. Boleh semaya. Boleh apa dah. Siapa okey ayat kita. Tak kata kita tak ada orang nak mengajar ke lain.
ngajar benda-benda gitu tazkirah ingat tenwi teh kampung kita ni aman selamat pakak duk kat senai belaka teh duit tak ada tu suku senai suku teh senai ni tak balah dengan pia tak ada mengaruk hok orang tak curi hok orang senai teh lepas tu duit tak ada suku pula tu dah yang kena kerja yang kena gapo pula tu asal dia dah nah, ni minyak maha Allah tak agak kita orang kerja lek tak kereta tak agak nak aku minyak dah biasa duk tak kereta lu tak ada lah lah ni nibung nak ni muatuh oh padai sungguh lah tak agak main dengan bayu masa tak agak lah dah fok ya tak ada duit apa yang jual ganja kita tak ada boleh jual ganja kita kesel fok ya minyak maha jual ganja apa ya kita tak boleh jual ganja kita tuk-tuk tak boleh dah cari rezeki halal. Ada semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sahbi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana 'uluman nafi'ah warzaqan wasi'ah amalan salihatan maqbulatan wa sa'adatan darain wa husnul khatimah liqur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين أنا هنا